Oh, mau tengok kereta dulu. Dengar-dengar Isuzu D-Max 2.2 sudah keluar. Oh, ini gitu model dia 2.2. Tuh, cantik juga tau. 2.2 liter. Kalau boleh test drive nih bagus nih tau. Bagus saya cari dia punya SE. Mau test drive. Mana dia punya orang nih ya. Macam sunyi saja nih. Mantap tau. Ada customer? Sekejap. Mana SE dia tu ah? Oh, ini lah SE dia. Hey, bos. Hai brother. Woi, Apa kabar? Bagus, bagus. Ini kereta yang 2.2 tu lah. Ya inilah nih. Boleh test drive kan? Boleh bah. Boleh ya? Mantap tau. Cenderung bilang 2.2 ni belum kuat lah. Iya, dia memang viral sekarang. Oke. Dan antara paling power dengan capacity engine dia lah. So, harus kita test drive lah. Susah juga mau cakap nih. Test drive. Ya. Isi borang dulu lah kan? Ya, marilah. Jom, mari isi borang. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Sekali lagi bersama saya di MRZ Vlog dalam segmen review. Untuk hari ini saya berada di WMM Venture Isuzu Likas. So, hari ini kita akan test drive untuk Isuzu D-Max 2.2 liter. Kita akan test drive di Jalan Bukit Kokol dan kita akan lihatlah bagaimana performance engine 2.2 liter ini mendaki Bukit Kokol. So, kamu tahu juga Bukit Kokol tu bagaimana dengan ketinggian bukit dia yang berada di Kota Kinabalu nih, dan kita akan test drive untuk 2.2 liter ini. Jangan kemana-mana, teruskan bersama saya selepas ini di MRZ Vlog. Dari jalan jadi cerita kita bergerak bersama dunia. Hidupkan engine, kamera menyala. Kita rakam dunia depan mata. Dari bandar sampai jalan jauh. Setiap detik jadi cerita utuh. Bukan sekadar video biasa. Ini kisah hidup atas jalan raya. Lampu malam, hujan dan panas, semua jadi memori yang jelas. Roda bergerak. Oke, sekarang kita sudah berada di lokasi yang kita akan naik pada hari ini, yaitu di Bukit Kokol. Bukit Kokol ini antara tempat yang agak famous juga, terkenal dengan bukitnya itu tinggi juga lah, boleh tahan. So hari ini macam biasa, sekali lagi saya bersama saudara Rajiman. Oke, terima kasih kerana dia setuju untuk kita bawa Isuzu D-Max 2.2 liter ni premium untuk kita panjat Bukit Kokol. Oke, dan kita mau tengoklah power tidak power 2.2 liter ni untuk naik Bukit Kokol. So bismillahirrahmanirrahim, kita akan naik Bukit Kokol. Saya tengok di mana tempat yang sampai di atas yang sesuai. Nanti kita akan cerita di atas. Jom. Jalan. Okey, kita terus mendaki Bukit Kokol. Wow, mantap geng, mantap. Respon dia memang sedap. Oh. Sekejap je sampai Sejap saja. Kita sudah mendaki bukit yang tinggi. So, sekarang ni kita pakai mode fully auto. Okey, kita pakai fully auto. Tengok macam mana. Kepada korang yang mungkin belum pernah naik Bukit Kokol, inilah laluan dia. Laluan dia memang agak mencabar lah sebab dia punya jalan ni kecil juga. Tidak juga besar, tidak juga kecil. Tapi dia punya seleko-seleko tu boleh tahan lah. Jadi kalau pada kamu yang belum biasa, hati-hatilah naik sini ni. Sebab dia kawasan kampung orang. Tengok, maybe pun boleh naik. Maybe boleh naik. So Bukit Kokol ni kalau kamu sampai di atas tu dia sejuk juga sebenarnya. Macam nomor 2 Kundasang lah konon-konon. Oh, inilah dia Bukit Kokol. Tajam seleko dia. So sebenarnya naik bukit ni tidak masalah. Yang selalu menjadi isunya kalau kamu turun. Mau pandai main gear lah. Kalau tidak, habis. Siap kamu punya brake panas. Mendaki ni okey je sebenarnya. Pemulayan saja. Sedap geng. Kau tekan je. Boleh tahan 2.2. Bunyi engine pun tidak bising kan? Ya, bunyi pun dia sedap rasa ya. Tidak mengerang lah cakap.
Kita try main manual. Sekarang G3. 4. Sedap main G3 4 3 4 ni. Ni kita pakai G4. Masuk G3. G3. Oi, cepat geng, cepat. Sedap main manual pula tau. Jadi trade in. Macam mana? Mau trade-in ke tak? Macam mau kan. Rasa-rasanya tu tau. Cuma ikat lagi 9 tahun hutang. Sekarang bermula dari 1 Jun kan. Ya. Itu high purchase punya X sudah berubah. Berubah sudah kan? So ada sedikit kelebihan lah sama pengguna. Okey. So G3. G2. 3. Mantap geng. Jadi kalau kamu mau test drive ni kereta boleh. Kamu kontak saja saudara Jiman. Nombor telefon ada saya sediakan di bawah ni. Anytime kamu boleh booking untuk test drive. Lepas tu sudah test drive, booking untuk belilah apa lagi. Berapa sudah harganya geng? Kalau premium dalam 149 begitulah. Oh. 159,000. Kalau teks dia pun murah ni, 100 lebih aja, jangan risau. RM95. RM95. RM94.60 Nah, di bawah 100. Macam sama ya, macam 1.9 kan? sama juga. Nah, jadi case sudah itu sebenarnya bawah 100. 2.2. 163 PS, 400 Nm torque. 8 speed auto. Kalau lagi abang dia yang 3.0 tu baru 6 speed. Ini lagi 8. Ini 8 speed. Oke, kalau kamu mau ambil yang premium yang lebih murah, itu yang paling hot sales lah. Oh ya. Harga dia bermula daripada 125.000. Full on, engine power, ada reverse camera. Kalau kamu pemilik Isuzu yang lama, ada lagi special discount. 2.200. Nah. Mana tahu mau tambah lagi satu. Oh ya, dan ini kereta kan dia ada free service 3 kali. Oh, 3 kali ya servis? Untung oh. 2 kali free minyak, oil filter, everything semua. Oh. Dan 1 kali itu level lah, inspection saja kan. Wah, 3 kali ya. Dulu mana begitu. Jadi 1 tahun dikiraan macam 2 tahun lah. Sebab 1 tahun 2 kali saja Ya. kan. Kita mau test dia punya turbo tu, macam mana pick up dia. Cepat lah, memang cepat. Tengok tekan dia minyak kan. Cepat. Dia terus. Sekarang ni kita tengah mendaki menurun. So kalau di sinilah kita mau tahu macam mana VGS electric controller tu berfungsi. Bila seleko, kamu brake, lepas tu bila kamu tekan balik macam ni, tekan ada balik. Ui. Itu orang bilang orang gelar apa? Mentoge betul. Oh. Brake tekan tapi dalam malam brake panas. Itu dia main mentoge. Main toge. Main toge. Dia orang gelar toge. Habis kau pecut, main corner, kau brake, kau tekan balik. Itu Toge yang makanan tu. dia punya istilah begitu, main toge. Jepun punya istilah betul. Kan nama dia main toge tapi bunyi macam kita main toge. Mungkin lah, tak tahu macam mana. Mungkin kita boleh Google apa maksudnya itu. TOGE kah? TONGE. Itu yang tapi kita main sebut yang toge tu. Kita ingat makanan tu lah, sayur. Ya, kalau Jepun punya istilah yang benda tu famous bukan yang initial D tu kah? Bukan tu kah? Main di bukit. Jadi inilah tu. Sini banyak boleh main bukit ni. Kuit manis pun boleh. Bersikokol. Bersikokol pun boleh. Itulah kalau dia punya ni brake lah, cepat panas. Tapi sini dah berapa sesuai lah, sebab banyak kampung orang nanti kena lastik kau. Kalau gimana itu boleh? Ini dah boleh.
Banyak kampung, habis kita elastik nanti. Nanti ada masalah kita try di gimana. Nah, itu yang ditunggu-tunggu. Kita set satu time sana sampai Batuan 16 sebenarnya cukup sudah. Sampai Batuan 16 sana kita cerita-cerita di atas tuh. So, kita separuh jalan tuh sebenarnya oke sudah. Kalau boleh tembus tinggal lagi syok. Oke, kita sampai sudah di mana? Sekolah nih. Nah, di sekolah. Sekolah Kokol. SK Kokol lah rasanya. Kita sudah menghampiri lah di atas nih sebenarnya. Dari jalan jadi cerita kita, kita bergerak bersama dunia. Hidupkan engine, kamera menyala, kita rakam dunia depan mata. Dari bandar sampai jalan jauh, setiap detik jadi cerita utuh. Bukan sekadar video biasa, ini kisah hidup atas jalan raya. Lampu malam, hujan dan panas, semua jadi memori yang jelas. Roda bergerak tak pernah diam, gitar bunyi ikut rentak dalam. Apa yang terjadi kita simpan dalam cerita yang kita jalankan. Oh, kita terus melaju, jom kuatkan langkah baru. Apa yang kau lihat di depan mata, inilah cerita kita bersama. Kita jalan bersama, siang dan malam tak kira masa. Kita dunia dalam kamera, setiap perjalanan ada cerita. Kita inilah jalan kita. Engine hidup, jalan terbuka, bunyi tayar jadi irama nyata. Test drive rasa sebenar, bukan lakonan, ini yang benar. Singgah makan tepi jalan, gitar latariku perjalanan. Dari gunung sampai laut biru, semua kita bawa satu-satu. Ya inilah dia geng, Bukit Kokol yang terkenal di kota Kinabalu. Kamu tengoklah jalan dia sendiri, berliku-liku, bukit tinggi. Dan akhirnya saya telah pun mencuba sendiri Isuzu D-Max 2.2 liter. Dan apa yang saya dapat semasa pemanduan memang sangat mantap. Itulah dia Isuzu D-Max 2.2. Respon memang padu geng, dia punya turbo sedap. Kalau kamu tekan saja pedal, kamu naik bukit nih, memang tidak ada masalah. Dan feel dia sama macam D-Max 3.0 saya. Kamu bayangkan, Isuzu D-Max B-Cross saya tuh 3.0, feel dia sama macam ini, 2.2 nih. Jadi tidak rugilah kalau korang beli yang 2.2 nih. Sudahlah jimat, Rotex pun jimat. Saya baru dipahamkan tadi, Roteknya sekitar RM95, RM94, RM95. So macam 1.9 punya Rotex untuk di Sabah Sarawak nih. So jimat memang jimat, engine 2.2, Rotex murah, insurans pun pastinya murah, dan powernya lagi mantap. Oke, kamu boleh tengoklah video yang saya buat tadi, rakam macam mana respon dia punya turbo tu. Turbo yang ada sistem baru iaitu VGS Electric Controller. Jadi di mana dia guna, inilah time-time kamu panjat bukit nih. Di sanalah dia punya apa nih? Fungsi kamu akan nampak. Maksudnya waktu kamu memecut bukit tu tiba-tiba ada seleko. Kamu tekan brake, kamu tekan balik minyak. Memang sedap dia pergi geng. Jadi sekali lagi kalau kamu berminat nih, minat dia. Nampak lu kamu 2.2 nih. Kalau kamu berminat untuk beli 2.2 liter nih, kamu boleh kontak rakan saya Rajiman. Nomor teleponnya ada di sini. Hari ini saya sama-sama dia untuk kami tes sendiri tempat yang paling mantap di sini nih, Bukit Kokol. InsyaAllah kalau kami ada peluang, saya ada peluang, saya cuba request satu tempat lagi di mana Bukit Kimanis. Mudah-mudahan berjayalah untuk bawa nih 2.2 liter nih di Bukit Kimanis pula. Sebab Bukit Kimanis lagi mantap dia punya bukit. Di sini nih sebenarnya mantap. Cuma terhad untuk kamu mau pecut. Sebab apanya? Banyak kampung orang yang nanti kena lastik kita. Jadi agak terhad di sini. Tapi walau bagaimanapun dia punya bukit sangat mencabar, banyak seleko. Jadi mantap. Ya inilah dia rakan saya Rajiman. So, terima kasih pada saudara Rajiman. Saya runding dia. Ambil mas saja sebenarnya.
untuk kita dapatkan Isuzu D-Max 2.2 liter ni, untuk kita bawa di mana, di sinilah, di Bukit Kokol ni. Alhamdulillah hari ini terlaksana, tercapai juga saya punya angan-angan doh. So kita sudah tunjukkan pada korang sama Regiman sendiri macam mana powernya 2.2 ni kan. Ya, betul. So jangan kasih lama pada korang yang di luar yang baru berfikir-fikir, kuat ke tak 2.2 tu? Kuat ke tidak? Dia bilang, enjin dia kecil. Dia bilang, begitu yang saya dengar bah. Biasa dengar lah. Kan? Sama juga macam dulu yang 1.9. Bila keluar saja production 1.9, dia bilang 1.9 dah kuat. Macam Myvi, Ha, engine kecil. enjin kecil. Tapi dia tidak tengok dia punya enjin berapa dia produce horsepower tu. Yes, So, betul. sekarang ni zaman ECU. Kan macam dulu-dulu pakai fuel pump segala kan. So enjin tu lebih modern, tengok horsepower dan torque dia. So hari ni kita sudah buktikan pecutan dia tu memang mantap. Betul lah, setiap pedik masih baik ni di Kokol ni kampung orang bah. Kalau tidak sudah last. Kalau nak melastik kita. Tapi walau bagaimanapun memang sudah terbukti lah dia punya respon enjin turbo dia tu memang puas hati lah. So keseluruhannya pada saya tidak menyesal lah kan kalau dorang beli ni 2.2 ni, memang puas hati lah sebab Protex murah, insurans murah, badan dia pun murah, kira murah lah. Rendah. Semua murah. Jadi sekali lagi kalau kamu berminat untuk test drive ataupun mau booking terus, kamu boleh kontak belakang saya, Regiman, mau telepon di sini. Anytime kamu boleh call, WhatsApp semua untuk lebih-lebih lanjut lah. Kan di mana di WMN Venture di Likas. Jangan silap. Di Likas. Likas, Likas. Isuzu Likas. Isuzu Likas. Jadi sana kamu boleh tengok lah. Banyak lagi model sebenarnya yang kamu boleh test drive. Single cab pun ada. Enjin sama saja tu. Kan? Automatic lah kan? Otomatis lagi. Single cab macam 114,000. 114. Belum Dan diskaun. Belum diskaun. Itu yang paling hot single cab sekarang. Jadi kepada kamu yang ada pilihan mau apa? Ada kelapa sawit, angkat pisang. Tapi perempuan, biasa perempuan dia bilang dia pandai bawa manual, tapi ini tidak isu sudah. Tidak isu sudah. Lagi-lagi yang ada gout. Betul. KK kan, kamu tahu lah KK dia punya jam macam mana. Jadi single cab automatic geng. Jadi itu tidak isu. Untuk yang ini pun tidak isu. Automatic. Alright. Rasanya sampai di sini untuk konten review 2.2 liter Isuzu D-Max. Sampai jumpa lagi untuk konten akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi, bye-bye. Dari jalan jadi cerita kita, kita bergerak bersama dunia. Hidupkan enjin, kamera menyala, kita rakam dunia depan mata. Dari bandar sampai jalan jauh, setiap detik jadi cerita utuh. Bukan sekadar video biasa, ini kisah hidup atas jalan raya. Lampu malam, hujan dan panas, semua jadi memori yang jelas.